Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Milia nak kongsikan macam mana Milia masak kuah lontong untuk mak eh. Kuah lontong biasa Milia buat lah. Ini adalah dalam blender dah kisar dah bawang merah, bawang putih dengan kunyit hidup. Udang kering. Udang kering. Bukan salam. Udang kering. Salam. Tempe. Sengkuang. Tahu. Carrot. Kacang buncis. Kobis, ikan bilis, suun dan santan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Milia nak masak lauk berbuka untuk mak. Mak nak makan lontong semalam dia minta. So hari ni baru dapat cari bahan. Bila tumiskan lah eh. Panas dah. Panas. So, hai, assalamualaikum. Ni adalah bawang merah, bawang putih dengan kunyit hidup. Hai. Kalau suka nak share lah eh. Milia tengah masak kuah lontong untuk mak berbuka nanti. Eh, mak nak sangat. Waalaikumsalam, Jun. Hai Jun, toke kedai emas Haji Halijah. Udang kering eh, udang kering Milia masukkan. Itulah mak kuasa je kuku mak. Tinggalkan. Kalau nak share boleh share video ni. Panas Ira, ni Ira kena pegang. Ha, panas. Okay, sorry Ira. Tidak. Waalaikumsalam. Hai semua. Terima kasih. Rindu semua di Melaka. Ha, itulah. Kena datang Melaka ni. Dah rindu ni. Ikan bilis. Waalaikumsalam. Nur Azila. Ila. Akak tengah masak lontong buat emak. Sengkuang. Gorengkan dia. Hai orang Singapura, Kak Safia. Dah like dan share tak? Kali ni Milia masak tak tunjuk muka. Asyik tunjuk muka je. Kali ni kita masak tunjuk kuali saja. Eh? Boleh? Boleh? Mana lagi best? Tengok tunjuk lauk ke tunjuk muka? Terima kasih semua. Terima kasih bagi love. Terima kasih. So kita tunggu. Alamak, lambatlah. Apa bahan-bahannya? Bawang merah, bawang putih dengan apa tu, kunyit hidup. Milia kumis tadi. Lepas tu letak udang kering. Letak ikan bilis juga. Tu dia. Hai. Australia. Terima kasih. Okey, ni Milia dah masukkan sengkuang. Panas Ira, panas. Okey. Ira okey. Okey. Okey Ira. Tempe masuk. Uyuh. Kita pakai tol tempenya.
Tempe, tahu, carrot. Tak kan? Tak beli mak. Kacau lagi. Ini bila blend air, bila letak air. Bila lebih letak air, sekejap. Hari ini dia tunjuk lauk saja. Cepat nak cepat. Kalau tak nanti mencecil-cecil lama. Nampak? Terima kasih like dan share. Terima kasih bagi love banyak-banyak. Terima kasih semua. Okay. Tunggu dia masak sekejap. Tunggu dia layu sekejap. Okay. Terima kasih Kak Hamida. Terima kasih. Terima kasih tulis tu. Terima kasih love. Terima kasih. Biarkan sekejap. Lepas tu santan. Nampak tak santan ni? Ini santan. Ini dia suka pakai santan fresh. Suka sangat pakai santan fresh. Lepas tu semalam bila Mak Nila minta tak ada santan fresh dalam simpanan, dia tak suka. Lontong sedap sangat dimasak pakai santan fresh eh. Ini pun nanti bila nak godak lagi air dia. Godak. Letak air lagi. Ni tambah lagi ikan bilis eh. Okey, tambah lagi. Jap, Emilia 27 hari bulan ni kakak nak ke Melaka, nak cari kedai Emilia. Okey, boleh kak. Kak Safia ya. Kak Safia daripada mana tu? Masya-Allah, terima kasih Kak Safia. Sudi sangat nak datang. Jumpa Emilia. Terima kasih. Emilia masukkan lagi ikan bilis eh. Dah like dan share tak? Thank you. Siapa yang dah share? Okay, tengok. Bila akan masukkan. Santan. Cikkan nanti dulu. Nampak? Godak air lagi. Godak air. Nampak ni? Godak. Sekejap. Kira-kira. Alhamdulillah. Last kali Mila akan letak suun eh. Boleh kalau tak makan udang kering, letak ikan bilis pun boleh. Boleh. So ini adalah lontong, kuah lontong cara Mila. Sekejap. Sama lagi air lagi. Okay, letak garam eh, letak garam eh. Letak garam. Garam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli alaihi wasallam. Okey. Terima kasih Firdaus, tolong share.
Okey, boleh boleh. Kalau siapa tak makan udang kering, tapi sebenarnya kalau pakai udang kering lagi sedap sebenar-benarnya. Kalau nak tahulah, pakai udang kering lagi sedap. Sedap. Subhanallah. Dengan izin Allah Subhanahu taala lagi sedap sebenarnya. So kita biarkan dia mendidih eh. Alhamdulillah. Ni suun, Milia akan masukkan suun. Milia tak pun suka-suka suun banyak sangat sebab dia akan memekatkan kuah Milia. Tapi terpaksa letak juga. Sebab mak Milia pun dia akan cari suun. Okey. Siap. Lontong buat emak. Dah rebus nasi empit daripada semalam. Pagi tadi pun tambah lagi. Boleh selamat mencubalah ya. Okey. Terima kasih semua. Terima kasih yang sudi menonton. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.